Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma asaba min musibatin fil ardh wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna zalika 'ala Allahi yasir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, wa ya ayyuhal muslimun ittaqullah usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mematuhi segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Semoga kita diberikan kejayaan di dunia dan di akhirat. Khutbah kita pada hari ini bertajuk musibah penghapus dosa bagi orang beriman. Hadirin jemaat yang dirahmati Allah sekalian, dalam menempuh kehidupan seharian, pastinya kita tidak dapat lari daripada berdepan dengan berbagai perkara yang tidak diingini oleh semua manusia, seperti musibah kehilangan insan tersayang, kemusnahan harta benda, ditimpa wabak penyakit dan sebagainya. Namun agama kita tidak menjadikan semua musibah itu sebagai perkara yang sia-sia. Orang mukmin yang beriman bersabar dan rela dengan musibah tersebut akan diganjari dengan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita sebagai hamba-Nya tidak mengetahui apakah hikmah yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki di sebalik musibah tersebut. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Al-Hadid ayat ke-22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma asaba min musibatin fil ardh wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna zalika 'ala Allahi yasir. Tiada suatu bencana pun yang menimpa di bumi dan tidak pula pada dirimu sendiri, melainkan telah tertulis dalam kitab, yaitu Lauh Mahfuz, sebelum kami menciptakannya. Sesungguhnya yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Melalui ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita, apabila kita diuji dengan sesuatu musibah, maka semua itu sudah tercatat di dalam Lauh Mahfuz. Hanya kita sahaja yang tidak tahu, dan baru tahu setelah musibah itu terjadi. Oleh itu, janganlah bersedih, risau, apalagi berputus asa. Sikap terbaik ketika menghadapi musibah ini adalah dengan bersabar serta berusaha, lalu mengembalikannya kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa atas segala-galanya. Seperti firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ayat ke-156. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksudnya, orang-orang yang apabila ditimpa musibah, mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadirin jemaat yang dikasihi oleh Allah sekalian, ingatlah apabila Allah Subhanahu wa taala kasihkan hamba-Nya, maka Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan musibah ke atas hamba-Nya itu sebagai penebus dosa. Kerana Allah Subhanahu wa taala tidak mahu hamba-Nya itu berjalan di muka bumi ini dengan memikul sedikit pun berdosa. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min musibah tusibul muslim illa kaffarallahu biha anhu hatta syaukati yushakuha." Tidaklah suatu musibah yang menimpa seseorang muslim melainkan Allah akan menghapuskan dosa orang tersebut dengannya, bahkan duri yang menyakitinya sekalipun. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Walaupun setiap ujian dan musibah yang menimpa itu adalah untuk menguji kesabaran kita, tetapi ramai yang merasa berat ketika didatangi dugaan tersebut. Ketahuilah bahawa salah satu sebab dalamnya musibah adalah ketika Allah Subhanahu wa taala menghendaki kebaikan bagi hamba-hamba-Nya. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza arada Allah bi 'abdihi al-khair, ajjala lahu uqubatin fid dunya, wa idza arada Allah bi 'abdihi syarra amsaka anhu bi dzambi hatta yuwafi bihi yaumil qiyamah." Apabila Allah menginginkan kebaikan kepada hamba-Nya, Allah akan segerakan hukuman untuknya di dunia ini. Dan apabila Allah menginginkan keburukan kepada hamba-Nya, Allah akan menahan azab baginya akibat dosanya di dunia, hingga Allah membalasnya dengan sempurna pada hari kiamat. Riwayat At-Tirmizi dan Al-Hakim. Maka kita hendaklah redha dan bersabar apabila diuji dengan musibah. Kita hendaklah yakin bahawa semua itu adalah penghapus dosa-dosa yang telah kita lakukan saban waktu. Janganlah merungut, mengeluh dan tidak berpuas hati dengan ujian Allah Subhanahu wa taala itu, sehingga ada di antara kita yang menuding jari, menyalahkan antara satu sama lain. Malah ada yang menganggap bahawa apa yang berlaku merupakan pembalasan Allah Subhanahu wa taala terhadap tindakan pihak-pihak berkuasa dan kerajaan yang menyulitkan masyarakat menunaikan ibadah di masjid dan surau seluruh di negeri Selangor. Justru itu, jangan biarkan kemuliaan diri yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu hilang kerana sikap dan budi bahasa kita sendiri. Ibarat bunga dedap, sungguh merah, berbau tidak. Hadirin sekalian, bagi mengakhiri khutbah ini, marilah sama-sama kita mengambil pengajaran untuk dijadikan pedoman hidup kita. Antaranya, pertama, umat Islam hendaklah meyakini bahawa musibah yang menimpa seseorang hamba, sekecil manapun itu, akan menghapuskan kesalahannya sekiranya ia menerimanya dengan kesabaran. Kedua, umat Islam hendaklah sedar bahawa semua ujian musibah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita adalah juga salah satu bentuk teguran daripada Allah Subhanahu wa taala, dan ianya mengikut kemampuan kita. Ketiga, umat Islam hendaklah sedar
bahawa orang yang sabar dalam menghadapi ujian dan musibah daripada Allah Subhanahu wa taala akan diganjari pahala yang tidak terhingga daripada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Dan sungguh akan kami berikan cubaan kepadamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Surah Al-Baqarah ayat 155. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wa muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur